Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Berpusing-pusinglah geng-geng madani geng-geng walonon ini cuba untuk mempertahankan beberapa pelantikan yang pelik-pelik yang dibuat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim ke dalam kabinet bersempena dengan rombakan kabinet kali kedua ini. Dan antara yang cuba dipertahankan ialah pelantikan Adam Adli Abdul Halim sebagai Timbalan Menteri Pengajian Tinggi. Sampai... Apa? apa yang pernah disebut ketika dia berjuang dahulu di jalanan, dikatakan sebagai Allah. Ini benda biasa dalam politik. Huh, benda biasa ya untuk menghalalkan segala pemungkiran janji. Wahai oh, Fahim Fadil, biar betul kau ni. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu yang Datuk Seri Anwar Ibrahim telah pun membuat rombongan kabinet buat kali kedua dalam sejarah madani ini. Dan kita juga tahu beberapa pelantikan yang telah dibuat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim kali ini memang mengenai kontroversi, persoalan dan juga pertikaian. Antaranya berkaitan dengan kaum yang sama yang menerajui Kementerian Wilayah Persekutuan. Kemudian kita ada seseorang yang dikatakan telah menipu gelaran doktor menjadi menteri pada ketika ini. Dan untuk video kita kali ini, kita akan bincang berkenaan dengan pelantikan seseorang yang dahulunya pernah berjuang gila-gila untuk orang apa memasukkan PT, PTN dan juga melawan establishment yang kini dilantik sebagai Timbalan Menteri Pengajian Tinggi iaitulah Adam Adli. Adam Adli ini bagi anda yang membesar dalam dunia politik pada tahun 2010 dan sebagainya kan? Memang kita semua tahulah yang Adam Adli ini bersama-sama dengan Safwan Anang dan ramai lagi lah merupakan antara aktivis mahasiswa pada ketika itu. Adam Adli ini lebih popular lah sebab dia memang rebel. Rebel sungguh tuan-tuan sekalian. Blok ini sampai tahap boleh turunkan bendera buku, bendera buku Najib and then sampai kena lempang dekat bangunan PWTC tu kan. And then kemudian blok ini juga antara yang memang kerap berdemo sana sini menentang establishment, menentang kerajaan Najib dan sebagainya sampai kena buang di universiti. Dan Beliau juga memang dikenali sebagai pejuang PT-PTN yang tegar. Lebih tepat lagi, beliau ini memang memperjuangkan agar PT-PTN dimansuhkan. Pendidikan mestilah percuma. Itu antara perjuangan oleh Adam Adi. Gila-gila tuan-tuan sekalian. Memang begitu banyak sekali gambar beliau turun padang dekat dataran dan sebagainya menyebut tentang PT-PTN ini merupakan ahlung bergerak, ahlung berlesen yang telah menyekat kehidupan masyarakat dan sebagainya. Macam-macam lagi lah. Dan memang Beliau sinonim dengan benda itu. Kalau Rafizi sinonim dengan formula, Anwar pula sinonim dengan turunkan harga minyak, saya ulang. Adam Ali pula sinonim dengan pemasuhan PTPTN. Dan oleh kerana itulah, bila Adam Ali pada mula-mula je -mula dilantik sebagai Timbalan Menteri Belia dan Sukan, beliau diingatkan berkenaan dengan janji-janji beliau berhubung dengan PTPTN ataupun pemansuhan PTPTN itu. Apatah lagi dalam manifesto Pakatan Harapan untuk PRU yang ke-11 memang ada janji untuk mengampunkan hutang PTPTN untuk B40, at least yang tu. Tapi itu pun tak buat jugalah kan. Tapi pada ketika itu Adam Ali cuma Timbalan Menteri Belia Sukan, dia tak ada kuasa berkenaan dengan isu PTPTN dan sebagainya. Tak apalah. Dan sekarang Anwar for some reason melantik beliau menjadi timbalan menteri pengajian tinggi. Seseorang yang pernah dibuang oleh universiti dilantik sebagai timbalan menteri yang menguruskan universiti. Seseorang yang pernah memperjuangkan tentang isu nak memasuhkan PTPTN dilantik dalam satu kementerian yang menguruskan PTPTN itu sendiri bersama-sama dengan Kementerian Kewangan. So memang ironi tuan-tuan Dawal Sekalian. Dan bila Adam Adi dilantik sebagai timbalan Menteri Pekerjaan Tinggi, sekali lagi suara-suara yang mengingatkan Adam Adi berhubung dengan janji nak masukkan PTPTN itu kembali berkumandang dan kali ini lebih kuat dan lebih nyaring suaranya tuan-tuan Dawal Sekalian. Sampai dah tak mampu untuk tepis oleh sesiapa pun. Tetapi itulah, walaupun tak mempunyai tepis, tetap akan ada geng-geng madani, geng-geng walanon ini cuba untuk tepis. Antaranya ialah jurucakap kerajaan, Fahmi Fadil yang terselamat tidak digugurkan dan rombakan pada kali ini. Anda tengok apa yang Fahmi Fadil cakap berhubung dengan isu Adam Adli ini. Berkenaan dengan uh, yang berhormat uh, Adam Adli, ini berkait dengan apa yang pernah beliau uh, sebut, lontarkan sebelum ini. Dan itu dalam bidang politik adalah satu kebiasaan. Yang maklumat Perdana Menteri juga sering dibangkitkan janji beliau untuk menurunkan harga minyak. Jadi mana-mana ahli politik biasanya akan diingatkan dengan kenyataan yang pernah dibuat sebelum ini. Tan Sri Muhyiddin Yassin yang memat Tan Sri Muhyiddin Yassin sering diingatkan tentang kenyataan beliau menyebut pas sebagai parti ajaran sesat. Sebagai contoh, uh, the things that you said before. Uh, jadi bagi saya itu adalah satu kebiasaan dan mungkin dalam menggalas uh, tanggungjawab sebagai timbalan menteri pendidikan tinggi, uh, Yang Berhormat uh, Adam akan dapat lebih banyak ruang untuk melihat apakah cara terbaik untuk melaksanakan apa yang beliau uh, sebut sebelum ini. Sekiranya ia ya, dari segi kewangan, dari segi pelaksanaan mampu dilaksanakan. Dekat sini kita boleh pecahkan apa yang disebutkan oleh si Fahim Fadil ini kepada tiga bahagian. Yang pertamanya, cakap-cakap seperti mana Adam Adi ini adalah biasa dalam politik. Maksudnya dulu dia kata uh, Anwar pun akan secara diingatkan dengan janji beliau nak turunkan harga minyak. Saya ulang. And kemudian dipetik dengan Buhidin. Dia kata Muhyiddin pun diingatkan juga tentang kata-kata beliau yang pas itu parti ajaran sesat. So, sama dengan ada Ali. Pastinya beliau akan secara diingatkan berkenaan dengan uh, kata apa, uh, janji untuk memasukkan PT-PT dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang keduanya, Faiz juga kata benda ini adalah merupakan perkara biasa dalam politik. Tidak perlu dibesar-besarkan sangat. Dan yang ketiganya, nak bagi ruang kepada Adam Adli. Sebagai Timbalan Menteri Pengajian Tinggi, tengoklah apa yang beliau boleh buat. Tengok dari segi kewangannya bagaimana dan macam-macam lagi. Itu antara apa yang oleh Faiz Fadil. Yang kelakarnya, Faiz Fadil dalam ucapan beliau itu, kata-kata beliau itu, tak berani sebut apa yang Adam Adli janji. Dia sebut Anwar janjikan tentang turun kaga minyak. Dia sebut, mulai dia sebut pas parti ajar sesat. Tapi dia tak berani sebut apa sebenarnya yang Adam Adli pernah janji dan perjuangkan. Sebab apa tak berani sebut? Sebab Fahmi Fadil juga antara orang yang sama-sama memperjuangkan benda yang sama dengan Adam Adi dulu pasal PTPTN. Even Fahmi Fadil ini pun terkenal sebagai orang yang cakap tak serupa fikir juga. Sebab masa dia membangkang dahulu, dia lah jagoh untuk mempertahankan kebebasan bersuara. Dia siap buat video lagi menyebut tentang betapa pentingnya kebebasan suara rakyat itu dikekalkan dan dijulang. Dia juga yang memperjuangkan agar kerajaan jangan menyekat suara rakyat. Tapi sekarang bila jadi Menteri Komunikasi, dia yang paling teruk dalam sejarah tuan-tuan dan sekalian. Sebab itulah Fai Fadil tak boleh sembang lebih-lebih. Dia tahu, dia pun sama je kat parah je. Suapa je pangai kan, memang tak guna satu sen pun. Jadi nak sembang lebih-lebih pasal ada Adli, dia pun sama juga ngarut. So, terlibat apalah. Tetapi berbalik kepada apa yang bukan oleh Fai Fadil itu tuan-tuan dan sekalian. Dia kata apa yang disebutkan yang terjadi sekarang ini biasalah dalam politik kan. Adam Adli akan saya diingatkan dengan apa yang pernah beliau katakan. Anwar pun akan diingatkan dengan apa yang beliau katakan. Dan kepada Muhyiddin pun sama juga akan diingatkan dengan apa yang mereka katakan. Tapi, di sini saja menunjukkan kedangkalan dan juga kebebalan Fahim Fadil ini, tuan-tuan dan sekalian. Sekarang anda tengok eh. Adam Adli apa kata-kata dia? Nak masukkan PTPTN. Ini merupakan apa? Ini merupakan janji. Ini merupakan satu perjuangan. Anwar Ibrahim kata apa? Nak turunkan harga minyak. Ini merupakan janji. Ini merupakan satu perjuangan. Tapi apa media cakap? Bina kata pas parti ajar sesat. Adakah ini janji? Bukan. Ini ialah propaganda propaganda Muhyiddin Yasi ini serupa lah dengan propaganda Pakatan Harapan pada tahun 2022. Mereka sebut UMNO itu lah penyakau, penyamun, siap buat lagu lagi sebagainya. So kalau nak banding apple to apple, kata-kata Muhyiddin itu adalah sama dengan apa yang sebutkan oleh PKR ketika tahun 2022 siap nyanyikan lagu hoi hoi ya hoi. Ah ha, ini sama. Nampak? Tetapi kata-kata Muhyiddin dengan kata-kata Adam Adli serta Anwar berbeza. Anwar dengan Adam Adli, mereka ini berjanji mereka ini berjuang. Mereka cuba tarik perhatian rakyat tu sokong mereka dengan janji-janji mereka. Nampak kat situ, tuan-tuan sekalian? Muhyiddin propaganda. Memang betul sama bangangnya pun. Memang bangang belaka ayat-ayat tu. Tetapi Muhyiddin is all about propaganda. Pas parti ajaran sesat sebagainya. Ini bukan untuk tarik perhatian. Ini bukan tarik sokongan. Tapi nak kutuk parti lain. Tapi yang ini, Adam Adli dengan Anwar, mereka ini berjanji. Mereka ini telah melebarkan satu harapan kepada rakyat. Dan oleh kerana itulah rakyat pada ketika itu sokong mereka. Sebab mereka dah berjadi macam-macam. Oh, inilah pejuang kita. Inilah apa yang kita mahu sebagainya. Nampak? Satu perbandingan yang langsung tak kena dan macam bangang oleh Fahim Fadil. Semata-mata nak cover land Adam Adli, nak juga petik dan muidin masalahnya. Maka dia tak boleh terfikir Eh siapa ya Yang berjanji macam-macam Masa dia pembangkang Tapi jadi kerajaan tak sebab tu naikkan Sebab kalau dapat petik pas dengan RUU 355 Memang bodoh gila lah Sebab masa pas jadi kerajaan Masa itu tengah COVID Memang tak fikir pun pasal RUU dan sebagainya Fikir macam mana survive dia masa ketika itu kan Memang kalau petik juga Memang bangang lah Memang serius bangang mampus Tapi itulah Punyalah nak petik nama Muhyiddin Nak menyamakan kondok-kondoknya Ah dulu pun cakap macam juga Akan diingatkan Akan diingatkan Benda berbeza konteks lah Fahmi. Lagi sekali eh, saya ingatkan. Muhyiddin memang dia pernah cakap pas parti ajar sesat. Kenyataan bodoh. Saya cakap tu serang. Bodoh gila. Tetapi, itu lebih kepada propaganda. Sedangkan Anwar dengan si Adam Adli, mereka ini bercakap janji. Perjuangan mereka. Turunkan lagi minyak. Saya menang, besok minyak turun. Kalau kita menang, kita nak masukkan PTPTN. Ini janji. Dan kena ingat eh, ada di antara janji ini masuk dalam manifesto korang. Nampak? So, anda kata kalaulah rakyat ingatkan balik Adam Adli tentang janji masukan PTPTN, benda tu memang merupakan pengingkatan daripada janji. Meringatkan kembali janji-janji yang pernah dibuat oleh Adam Adli, itu saja. Ini berbeza dengan kata-kata Muhyiddin dan menyebut tentang itu. Bila anda kata ini merupakan perkara biasa yang politik sebagainya, adakah anda hendak masukkan juga yang janji-janji yang dibuat oleh ahli politik ini ialah satu perkara yang biasa dan kalau mereka tak tunaikan pun satu perkara biasa juga? Boleh ke macam tu masalahnya? Sedangkan kita semua tahu kerbau dipegang pada tali. Manusia dipegang pada janji. Kalau manusia itu berjanji tapi tak tunaikan, itu munafik namanya. Betul atau tidak? Jadi, itu yang kelakarnya. Dalam keadaan mereka cuba nak cover line tentang pelantikan, ada adli sebagainya kan? Nak cover line tentang janji-janji yang pernah dikeluarkan dan sebagainya. Mereka punya berpusing sampai nak petik nama orang lain. Inilah dia kerajaan mandani. Tak mampu untuk petankan hujah, terpaksa petik nama orang lain, terpaksa alihkan kesalahan ke orang lain juga klasik madani tuan-tuan dan sekalian. Tetapi saya setuju satu perkara lah dengan Fahim Fadil. Kita tengok apa yang Adam Adli boleh buat. Manalah tahu kan ketika menjadi timbalan menteri pengajian tinggi, dia boleh fight untuk dapatkan masuk PTTN dan sebagainya seperti mana yang telah beliau jadikan. Tetapi menjumpa tentang itu, saya rasa Fuad Zakashi memang kena berotak sikit lah. Sebab Fuad Zakashi pada ketika awal-awal Adam Adli diumumkan sebagai timbalan menteri pengajian tinggi, dia ingatkan juga Adam Adli. Oh, kena ingat jugalah janji kau kau pernah nak masukkan PTPTN tengok kau buat ke tak. Wahai Fuad, betul kalau kena ingatkan. Tetapi kena ingat juga yang Adam Adli ini cuma timbalan menteri penerangan tinggi siapa? Zamri Kadir. Zamri Kadir tu siapa? Orang UMNO. Kalau nak cerita tentang masuk PTPTN dan sebagainya, Adam Adli cuma boleh fight to some extent. Akhirnya kata putus sampai dekat Zamri Kadir juga. Tetapi Zamri Kadir pun bukan kata putus kat dia. At the end of the day, kata putus untuk masukkan hutang PTPTN dan sebagainya terletak kepada Menteri Kewangan. Siapa Menteri Kewangan? Anwar Ibrahim. So, at the end of the day, Anwar Ibrahim lah pemutus sama ada boleh masukkan atau tidak hutang PTPTN itu. So, Puan Zakashi, kalau kau nak ingatkan sesiapa berkenaan dengan hutang PTPTN minta masuk dan sebagainya, kau kena minta betul-betul. Jangan halakan ke seorang, halakan ke bos besar tu sendiri, si Anwar Ibrahim. Dia Menteri Kewangan. So semuanya akan berbalik ke dia. Ada faham tak perkara itu? Tetapi itulah. Walaupun kita bolehlah nak bagi peluang pada Adam Adil sebagainya kan. Tetapi at the end of the day saya cakap terus terang tuan-tuan sekalian. Kita dah biasa dihampakan oleh kerajaan ini. Mereka ini ketikanya pemangkang memang hype. Sangat-sangat hype. Tapi bila jadi kerajaan, hancur lebur belaka tuan-tuan dan puan. Kenapa? Kerana, Kerana seperti mana video saya dahulu, mereka ini ibaratnya kebenda dapur. Di dalam kebenda dapur itu dipenuhi dengan mangkuk belaka. Alih satu mangkuk, tukar mangkuk lain, tetap mangkuk yang menggantikan mangkuk. Setuju atau tidak? Tanya, kamu raja formula, mana formula kamu? Memang bahlol formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh. Kecil-kecil tak ada mampus. Sebenarnya besar menyusahkan orang. Dah tua pun bodoh. Memanglah kita orang kerajaan. Yang jadi sekarang ni formula lah tu.